Masa India ni kalau kita tengok kan, aa, sebelum ni pernah berlaku beberapa siri pemendapan dimaklumkan oleh pihak bomba perempuan warga India tu terjatuh berikan 8 meter rapat lubang besar hmm. lubang besar gua di bawah di dasar Kuala Lumpur ni lah hmm. yang fakta saya terima ni aa, hanya 20% saja kawasan Kuala Lumpur ni sesuai untuk dibangunkan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat datang ke podcast Sik Seek Sik Seek, Diskusi bulat merenung hikmah Saya Batisya Afrina Alhamdulillah terima kasih kerana Sudi lagi mendengarkan kami pada hari ini Dan terima kasih kerana mendengarkan kami Daripada mana-mana je anda berada sekarang ini Sama ada anda mendengarkan kami Melalui Youtube, Facebook Mahupun juga Spotify Terima kasih banyak-banyak Baiklah untuk podcast pada hari ini untuk episod hari ini kita dah membincangkan banyak perkara seperti minggu lepas kita dah membincangkan tentang isu yang berkaitan uh, jantina. Jadi uh, untuk minggu ini kita nak continue lah kita nak teruskan Pencerahan ilmu kita dalam bentuk santai-santai kan dalam isu semasa yang sedang berlaku di luar kita. Jadi uh, untuk uh, episod pada kali ini kita nak membincangkan uh, satu saya katakan seperti berita lah isu yang telah menggemar uh, menggemparkan kita semua di mana uh, minggu lepas atau uh, dua minggu lepas pada 23 Ogos uh, seorang wanita warga negara India telah terjatuh uh, ke dalam lubang benam sedalam 8 meter ya di Jalan Masjid India. Jadi benda ini telah menggemparkan uh, seluruh Malaysia terutamanya bagi uh, kita semua yang bekerja dan juga menetap di uh, kawasan Kuala Lumpur. Jadi uh, untuk hari ini kita uh, nak membincangkan isu ini bagaimana benda ini boleh berlaku dan kita nak menjelaskan sedikit salah faham yang uh, Netizen-netizen ni -netizen bercakap bercakap berkaitan dengan uh, isu Singhol ini Ataupun dalam bahasa Melayunya Lebang Benam Dan bersama saya pada hari ini ialah seorang ceritera Yang akan berkongsikan kepada anda semua, kepada kita semua Tentang perkara-perkara ataupun tentang sedikit maklumat lah Yang boleh uh, memberi kita lebih kefahaman tentang isu ini Dan bersama saya ialah uh, I.R. Muhammad Safwan Harun Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih ya. kerana uh, sudi bersama kita pada hari ini. So, uh, saya panggil Encik Safuan lah boleh ya? Ya, boleh. Okey, jadi Encik Safwan, uh, sebelum kita <coughs> nyalam bermula uh, bercakap tentang isu ni boleh tak Encik Safwan uh, perkenalkan diri kepada kita punya pendengar. Okey, terima kasih Betty kepada sidang Selagi. podcast Mm -hmm. Okey, uh, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Betty dan pasukan podcast Ikim mm -hmm. kerana menjemput saya pada sesi pada kali ini. Okey, uh, sedikit uh, latar belakang ah uh, kalau tak kenal maka tak cinta Mata. kan. Saya sikit uh, latar belakang lah uh, saya dah berkecimpung dalam bidang kejuruteraan awam ah uh, selama 17 tahun. 17 tahun. Okay, kejuruteraan awam ni dia luas ah, uh, luas. Uh, so uh, bidang yang saya ceburi ni Uh, lebih kepada uh, ada pengalaman dalam project management mm. Okay. okey uh, ada uh, kejuruteraan forensik forensik engineering dan penyegeraan jalan penyegeraan bangunan lah. Mm. Okey sekarang ni uh, saya, bertugas di IKIM sebagai jutera uh, ketua unit lah, ketua mm. unit uh, teknikal dan prasarana. Mm. Okay. Okey, itu saya ringkaslah uh, background saya lah. Okey, okay, baik. Jadi um, Uh, seperti mana saya dah perjelaskan dalam um, introduction tadi lah Tentang isu singhol ataupun dalam bahasa Melayu ni lebar menang Saya perasan eh, uh, Encik Safwan bila saya buat riset sikit lah tentang isu ni Bila tengok dekat laporan media ada yang menggunakan term uh, tanah jelus. Ada yang pula gunakan term tanah mendap. Tapi kalau ikutkan singhole tu sendiri, bahasa Melayunya adalah lubang menam. Jadi hmm. uh, mungkinlah sebagai introduction tu, boleh tak uh, Cik Safuan uh, jelaskan sedikitlah the definition ataupun maksud-maksud uh, lubang benam ni. Okay, okay. Terima kasih Betty. Okay, saya cuba sampaikan uh, dalam keadaan yang bahasa paling mudah yang Betty ya. Uh, hmm. Sebab ini lebih pada knowledge, uh, knowledge sharing. Hmm. Aa, lebih kepada kita nak sebagai pemahaman kepada apa, masyarakat di luar lah Apa itu singhole lah Apa itu singhole okay, Dari segi penggunaan bahasa di, di luar lah Netizen maupun di pakar geologis ya, Dia masih menggunakan aa, tanah mendap, mm -hmm. aa, lubang benam mm -hmm. okay, aa, Tanah mendap lubang dan tanah jelus Tanah jelus aa, betul okay. Cuma saya lebih selesa menggunakan perkataan singhole lah Hmm. Ah, singhole ni satu term English yang lebih meluas lah. Dia merangkumi lubang benam, singhole apa, lah, lubang benam, tanah-tanah mendap dan hmm. tanah jelus lah. Oh, jadi sebenarnya ah. benda tu memang different things lah. Ah, dia dia sebenarnya kalau ikut tarifan ni, pakar geologi ni dia lebih detail. Ah. Tapi untuk masyarakat awam ni, ah, saya lebih gemar menggunakan singhole lah. Singhole lah. Kita hmm. pemahaman di luar pun kita guna term singhole lah, ah, lubang benam. Hmm. Okay. Jadi um, boleh. Yalah dengan uh, kita berbalik kepada Isu tadi di mana benda ni Berlaku di masjid India dan ada yang Mengatakan macam-macam spekulasi lah Macam mana benda ni boleh berlaku Ada yang siap mempersalahkan uh, Pihak berkuasa otak uh, Melakukan jalan apa Melakukan kerja dengan baik lah Bawah tu selama ni kosong kenapa tak Padatkan lah jadi uh, Sebagai untuk Teruskan kita punya pembincangan hari ni boleh tak Cik Safan terangkan sebenarnya macam mana uh, sinkhole ni boleh berlaku. Okey. Okey, terima kasih Betty ya. Okey, uh, terlebih dahulu saya apa mengucapkan takziahlah kepada mangsa uh, seorang warga negara India. Hmm. Di, dimaklumkan uh, pada apa perkara itu berlaku uh, pada 23 Ogos. Uh, sehari selepas itu diorang akan berangkat ke India lah. Uh, maksud, maksud dia uh, satu peristiwa yang am amat tragis lah yang berlaku kepada yeah. keluarga. Uh, di masa India ni kalau kita tengok uh, sebelum ni pernah berlaku beberapa siri pemendapan lah. Hmm. Pernah berlaku. Uh, cuma di uh, tidak menasib baik lah pada kali ni ada berlaku kehilangan nyawa lah. Okey di masa India ni uh, pada 23 Ogos tu, lebih kurang dalam 8.20 8 pagi macam lah berlaku. Hmm. Uh, saya tengok video lah. Uh, set, uh, saya percaya ramai netizen di luar pun lihat sendiri video tu Betul. macam mana kejadian tu berlaku sangat uh, kita tahu very sudden tiba-tiba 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 uh, <coughs> di permukaan a uh, perjalanan kaki tu menggunakan interlocking block interlocking block lah hmm. interlocking block uh, salah satu lokasi perjalanan kaki ya uh, perjalanan kaki laluan utamalah untuk ke Masjid India, Wisma Yakin pun semua itulah Okay uh, bila saya perhatikan dia punya apa gambar, gambar kerosakan tu, gambar lubang tu uh -huh. uh, dimaklumkan oleh pihak bomba uh, ter uh, perempuan warga India tu terjatuh lebih kurang 8 meter uh -huh. 8 meter ni lebih kurang bangunan 3 tingkat lah bangunan 3, uh, yeah. 3 tingkat? Uh, cuba bayangkan bangunan 3 tingkat bagaimana hmm warga negara India perempuan tu jatuh aa uh, dari bangunan tiga tingkat lah Okey, uh, dimaklumkan juga aa uh, kita pun dah sedia maklum terdapat aa uh, satu pipe kita panggil sewer pipe lah pipe uh, pipe kumbahan aa mm -hmm. uh, berada di bawah permukaan tu so saya percaya mungkin lebih kurang 8 hingga 10 meter jugalah mm -hmm. ok di bawah tu dan dimaklumkan juga bahawa terdapat aa uh, Uh, so tu pipe tu size 1.5 meter. 1.5 meter. Okay 1.5 meter ni uh. uh, cuba bayangkan kita saya tinggi lebih kurang dalam 168 69 ah uh -huh. uh, tapi diameter diameter lubang apa pipe kumbahan tu 1.5 1.5 uh, masa besar, besar lah masa uh -huh. the main uh, main pipe untuk sistem kumbahan lah okey dan terdapat a uh, dimaklumkan pecah ada uh, ada pecah lah kan uh -huh. ada failure kat situ lah pecah mm uh -hmm. -huh. Okay uh, dan di permukaan bawah interlocking block pun kita uh, dalam gambaran tu terdapat pelbagai uh, kabel. Betul. Uh, kabel tu banyaklah kabel kabel apa? Kabel elektrik, kabel telco dan saya perhati di bawah pun ada terdapat uh, pipe uh, pipe air, pipe air juga. Uh, pipe air. So semua utility yeah. lah berada di bawahnya. Jadi yes, so, yes. saling kita ingatkan mm. uh, kalau macam tiang elektrik tu yang bagian atas tu apa pula? Apa yang yang atas tu yang dengan bawah? Okay, uh, tiang ni ada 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 setengah tempat. Untuk nampak lebih cantik, mm. dia tanamkan kabel tu di bawah Haa, ah, uh, fungsi dia sama uh, lah Dia fungsi sama, mm. macam di negara luar, di negara jiran kita pun Kalau kita pergi Thailand, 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 uh, Thailand. Thailand. Utara kan, Utara tu Kita <laughs> nampak banyak, uh, kita punya overhang kabel ah, Ada tiang-tiang, mm. nampak berselirat dan pening tengok kan ah, betul, macam, betul. macam serabut lah yeah. So di Malaysia kebanyakannya kita dah tanam di bawah Ha, tetapi bila tanda di bawah Memang nampak cantik mm -hmm. Tapi risikonya ada di situ mm -hmm. ha, Risikolah Risiko pembendapan Betul Macam-macam ha, lah boleh berlaku lah okay. Jadi kalau macam benda tu dekat bawah Adakah bermaksudnya benda tu Perlukan uh, constant Macam checking ke okay. Atau repairing ke okay. macam tu Okay cuma tadi saya tak go detail Apa punca kan Saya lebih mm -hmm. pada overview kan okay, mm -hmm. Saya go ke punca dulu kan mm -hmm. Okay Uh, saya tak uh, takkan bicara tentang apa siapa salah tah okay. bukan kita lebih knowledge sharing terdapat beberapa puncalah punca berlakunya kes yang seperti di masih India tulah kita okay, sang panggil pitching hole pitching hmm, hole okay, okay. Uh, salah satunya uh, kita panggil runtuhan uh, cavity limestone uh, limestone tak hmm. ayat paling mudahnya uh, maksudnya berlaku runtuhan kepada yang, yang, netizen gambarkan tu lah macam terdapat gua tu kan ha. ha okay, runtuhan pada cavity limestone mm -hmm. okay, yang kedua uh, terdapat aliran air bawah tanah aliran air bawah tanah okay, kalau Betty perasan uh, dekat masa India ni terdapat pentembungan antara dua sungai ha. Uh -huh. sungai Kelang dan sungai Gombak mm -hmm, Dia bentuk Y lah bentuk Y uh. uh ha -huh. Okay. <coughs> bila uh, lokasi yang berdekatan dengan sungai ni dia punya aras air ni akan dia Lebih tinggi lah. Dia ada bila air hujan akan tinggi ah. Bila dia kemarau rendah lah mm. Okay itu Dia kadang berlaku secara natural mm. Itu memang kita tak apa nak elak lah mm. Okay yang ketiga uh, Disebabkan isu-isu uh, Kita panggil kegagalan pipe utility lah mm. uh, Itu yang isu yang Sebenarnya perlu diberi perhatian lah uh, Dibandingkan dengan isu yang cavity tadi lah Hmm. Ah, Okey. Itu okay. Ah, sekadar ah, gambaran secara ah, ringkas. Ah. Hmm. Okay. Tapi lihatnya di sini adalah seperti kegagalan ah, part utility itu lebih signifikan lah yeah. daripada ah, keruntuhan cavity dalam tu yeah. tadi. Jadi ah, tadi kan uh, ah, Cik Safan cakap dia adalah pertembungan antara ah, sungai gombak dan juga okay. sungai Klang. Kan? Jadi bermaksudnya adakah dia punya uh, ah, bila aliran tu bertembung aliran tu macam dia boleh jadi lebih kuat Ataupun lebih deras mm -hmm. dekat area tu. So macam dia, tu. Bila bila apa dia berdekatan dengan apa sungai ini, maksudnya ground water table tu akan Aa. tinggi dan rendah. Ada mm -hmm. lebih signifikan lah. Signifikan lah. Aa, itu yang itu bila ground water table tinggi akan berlaku aliran air bawah tanah mm. secara natural So selama uh, ni Maksudnya uh, Kita punya bawah tanah ni Dia tak padat lah Bukan tanah sesaja uh, Dia Bila kita tengok underground apa Cuma saya tak go detail on Part apa yang Di bawah tanah Sebab mm. saya bukan pakar geologis mm -hmm. uh, Cuma uh, Dari perspektif engineering, engineering ya, mm. uh, Lapisan Apa Nanti saya akan go detail on Apa itu yang cavity Limestone lah mm -hmm. uh, Cuma Bila Bila pungpukan bawah ni kita kalau macam kes ni bayangkan 8 meter kan mm -hmm. 8, meter 8 meter dan terdapat the pipe tu. Maksud dia di bawah ni ada ada lapisan tanah ada pipe air mm -hmm. dan kita ada lagi uh, lapisan lagi bawah lagi lah. Mm -hmm. uh, tanah yang kita panggil kalau uh, bedrock lah. Itu mm -hmm. tanah bedrock. keras lagi lah. Okey. Uh. Uh, Okey. Mm, okay. So macam uh, tentang kita masih lagi cakap tentang faktor-faktor ataupun apa yang mengumpang kepada insiden tu jadi bermaksud dia apa yang berlaku di sini berkemungkinanlah kita assume berlakunya kegagalan part utility jadi bila Dikira berlubang lah kan hmm. Bila berlubang So tanah tu jatuh yes. Bila tanah tu jatuh Masuk ke air kumbahan tu Nanti berlakunya macam satu Ruang kosong Ini hmm. it just tak kebetulan Time benda tu berlaku uh, Wanita tersebut lalu atas hmm. uh, Atas break tersebut Interlocking break tersebut Dan akhirnya uh, Lubang uh, break tu macam tak mampu lagi Menahan dia punya berat hmm. Dan dia pun jatuh ke bawah yeah. tu lah Jadi nampaknya macam Benda ni macam dia mengambil masa Tak ke hmm. begitu Rasanya dah haki sikit-sikit-sikit yes. kan? Ataupun boleh berlaku hmm. macam pop secara tiba-tiba je uh, Jika macam kes yang berlaku ni Disebabkan oleh pipe pecah hmm. uh, Memang early sign tu ada hmm. Early sign Kalau mungkin uh, kita tak perasan kan Mungkin hmm. waktu kita berjalan Kalau early sign ni mudah saja Kita akan nampak dia macam settlement mendap itu hmm. interlocking block tu jangan macam jatuh sikit uneven ah so ah, itu align dia lah macam ni ah yes so kalau macam ada mendapan bawah tu And dia macam, macam sagging nampak. lah katanya ah, sagging ah okay. itu yang early indication lah mm -hmm. ah, kalau macam kalau tengok pattern of kalau boleh saya tengok video ni dia punya defects apa pattern defects ni kalau pasal interlocking block ni dia cantik dia turun cantik dalam empat segi Hmm. Kan ha, Empat ah. segi Memang cantik turun tu ah. ha, Kalau Sinkhole uh, Sebab cavity ni Dia punya Pattern of defects ni Dia Dia tak macam tu Dia varies hmm. ha, Tapi di Macam di Case di masa India ni Dia Turun tu cantik hmm. ha, Memang kita dah uh, Cuma saya tak Tak nak uh, sentuh yang pihak yang ni lah. Cuma sampai the pattern of crack ni memang kita nampak suspect ada problem dia punya sistem CO tu lah. Hmm. Macam ada kebocoran yang dimaklumkan oleh pihak bomba tu ada kebocoran tu tinggi lah. tinggilah. Tinggilah. Ha. lah Tapi kan uh, oh. Losing hole ni, Ataupun lebang benam ni Dia bukan je berlaku yes, tak kebetulan Dia berlaku dekat ruang berjalan kaki hmm. Tapi bayangkan kalau Kalau benda tu hmm. Berlaku dekat tempat lain Contoh hmm. dekat dalam bangunan ke hmm. Ataupun Dekat jalan raya ke Adakah Dia punya percentage Untuk happen tu Lagi tinggi Ataupun hmm. mungkin cara Berlaku dia lain Daripada hmm. yang berlaku Dekat masjid India tu Macam mana Okay Uh, macam di jalan raya Malaysia Sebab uh, saya pun ada pengalaman uh, road maintenance Federal road maintenance kan kat Malaysia ni uh, Memang kes-kes yang sinkhole ni memang Biasa berlaku mm. uh, Tapi dia Saya mostly pengalaman uh, Semua tu berdasarkan ada issue on utilities lah mm. uh, Memang punca. je uh, Contoh uh, Kalau kita buat atas jalan tu Ada satu main hole Kadang-kadang mm -hmm. kita nampak Haa uh, lubang tu kita kata, -kata sing hole tapi itu bukan sing hole itu lubang main hole lubang main hole ah ha, lubang manhole ni uh, satu lubang kita panggil dalam sebenarnya lurang mm. lurang main hole ni kalau untuk utilities dia memang ada setiap kilometer ni ada lubang untuk dia maintain ah. dia masuk dalam dia maintain Ya memang ha, lubang dia telco, sediakan lah. Ya, telco, sewer, ah. ha, semua ada. Ada uhum. lubang main hole lah. uh So, kegagalan pihak utility untuk menyenggara lubang main hole ni menyebabkan kerosakan pada jalan. Hmm. Ada yang kata sinkhole lah apa macam-macam lah. Hmm. Uh, selain itu uh, boleh berlaku juga kegagalan kepada culvert, crossing culvert. Hmm. Crossing culvert yang culvert untuk alirkan air, channelkan air. Possibility the failure on the jointing culvert hmm. itu pun pos possible berlaku mendap. Hmm. Sinkhole, hmm. uh, lah sinkhole sebab bocor. Ah. Uh -huh macam pernah berlaku gempa bumi yang kuat sebenarnya di, di di di, di Indonesia tapi di KL kita tak tak dengar ada berlaku sinkhole betul, betul. tapi berlaku di tempat lain macam di Perak mm. uh, berlaku sinkhole uh, disebabkan oleh gempa bumi oh. Uh, maksud dia uh, cuma okeylah saya nak sentuh sikit yang cavity on ni okey di Kuala Lumpur ni uh, saya ambil berdata daripada uh, J, ya, JMG lah. Mm -hmm. JMG ni stand for Jabatan Mineral dan Geoscience. Mm -hmm. JMG dan kita public pun kita boleh access ya, untuk data-data data untuk geologi ni lah mm. Kita panggil pemetaan geologi. Pemetaan okay. geologi. Okay. Maksudnya mm. pemetaan geologi ni ada data. Mm -hmm. Data batuan apa yang dekat Malaysia ni. Okey contoh di di Kuala Lumpur uh, terdapat tiga batuan utama. Mhm. Mm Okey batuan kita panggil granit granit. Okay, batuan uh, sedimen. Sedimen ni ada dah panggil uh, Kenny Hill Formation. Uh. Uh, itu lebih teknikal lah. Saya tak sentuh tu. Hmm. Uh, biar uh, geologis lah yang detail out apa itu Kenny Hill Formation lah. Mm -hmm. okay, yang ketiga ni kita panggil Cavity Limestone. Mm -hmm. okay. Cavity so, Limestone ni apa dia punya sifat ni uh, dia kita panggil dia lopong. Dia lopong. Lopong, lohong, kosong lah cavity mm -hmm. Ataupun ayat yang dalam English word dia cast K-A-R-S-K mm -hmm. tu Kars. mm -hmm. ha, Itu, itu formation ni lah Cuma batuan granite dengan apa batuan apa limestone ni Dia batu yang sangat kuat dan utuh lah So limestone ha, ni dia kuat, kuat lah, itu. dia tak Tetapi mm -hmm. uh, bila bertindak balas dengan air ah. Kita panggil proses Weathering proses hmm. Ataupun lulu hawa hmm. ha, Proses weathering proses ni Dia tak ambil masa uh, Bertahun tak Dia buju, jutaan tahun jutaan Proses tahun. tu ah. ha, Proses weathering proses tu Maksudnya Bila limestone Bertindak balas dengan air Akan masukkan eksidik ah. ha, Itu yang Proses lulu hawa tu Lama kelamaan dia akan jadi menghasilkan asid tu menghakis. Yes, menghasil. Hmm. Menghakis, menghakis tu jadi lubang tu. Hmm. Dan tu gua gua. Ha, gua. Tapi kalau ikut kalau tak ada air dia memang kukuh lah sebenarnya. kukuh. Ah, kukuh. Tapi kita panggil bila dia kalsium karbonat calcium karbonat ni uh, limestone lah. Mm -hmm. Tidak H2O air, masa yang asidik. itu yang punca tu, proses lulah uh -huh. berlaku. Okay. So, kalau kita tengok dekat media sosial pun uh, ada orang yang nyalah mengatakan hmm. di media sosial yang sebenarnya terdapatnya gua, gua hmm. batu kapur besar hmm. dekat Kuala Lumpur hmm. tu. Sekiranya so, betul ke okay. tu? Okey. Uh, sepanjang pencarian dan kajian saya lah, uh, pembacaan semua tak ada tak ada langsung lagi Tak ada langsung uh, geologis yang apa yang yang mengeluhkan faktor terdapat lubang besar mm. lubang besar gua di bawah, di dasar Kuala Lumpur ni lah mm. ok macam saya katakan sebelum ni 40% batuan di Kuala Lumpur ni Betul. berasaskan uh, limestone, limestone, batu kapur mm. ok bila limestone ni dia dia cavity ni dia untuk limestone ada yang uh, gua single, mm -hmm. ada yang bercantum, uh -huh. ada yang saiz kecil, ada yang saiz besar dia varies. Mm -hmm. uh, tapi tak ada data dikeluarkan oleh geologi Malaysia, uh, terdapat gua yang besar tak ada. Mm -hmm. okay, ada kalau um, gua beti, tu ada lah. Yes, uh, ada tapi uh -huh. yang saiz dia agak uh, uh -huh. terpencil dan kecil lah tak bagi signifikan kepada kekuatan uh -huh. tanah lah. Okey. Uh, Skadar fakta tambahan lah. Saiz uh, apa batu, batu kapur ni limestone di dasar bawah ni. Uh, para geologis, uh, geologis uh, buat kajian uh, sedalam 1.8 km. 1.8. Uh, 1.8 oh. dalam lah. Uh -huh. uh, itulah bila dalam ni dia masuk dia uh, dia, dia punya signifikan untuk berlaku mungkin apa gua tu hmm. Uh -huh. terpencil lah lokal dia kita panggil dia kes terpencil lah Ah. Kesta Pencil uh -huh. Bayangkan 1.8km kan uh -huh. Tebal tu Limestone so, Maksudnya daripada permukaan Sampai ke bawah Yes hmm. uh. Tapi kalau ikutkan Even though memang Kalau memang betul Which is memang betul pun ada limestone dekat yeah. bawah Kuala Lumpur ni tapi ia taklah bermaksudnya macam satu hari nanti uh, apa tu limestone ni akan menghakis 100% Aa, jadi KL yeah. seluruh jatuh ke Aa, bawahnya tu tak adalah Ya yeah, tak ada sebab hmm. proses macam saya maklum tadi proses weathering proses tu lulu hawa tu berlaku jutaan tahun Jutaan ha, tahun proses tu lama hmm. ha, dia tak berlaku sudden lah tiba-tiba jadi tak Ah, jadi sebenarnya hmm. tadi so bila bercakap tentang sinkhole ni ini bukanlah satu um, Isu terpencil yeah, sebenarnya yeah, yeah. tapi yeah. maksud ada je berlaku kat tempat lain juga. Yes. So bukan saja di Kuala Lumpur saja tapi kalau yang tempat yang tak banyak limestone pun boleh berlaku sinkhole ke? Boleh. Uh, cuma boleh berlaku sebab uh, itulah uh, yang saya kata tadi Pucah sinkhole ni bukan disebabkan oleh cavity sink apa cavity limestone saja. Hmm. Uh, okey. ada isu on apa pipe utilities. Hmm. Okey, ada isu apa uh, macam culvert, crossing culvert pecah, macam-macam uh, lah. Okay. Okay. tapi uh, macam saya kata yang berlaku di kerbau bumi di di Indonesia tu, yang sinkhole yang betul-betul yang signifikan berlaku di Perak. Di Perak. Haa. Ah, di Perak. Hmm. Ah, tidak berlaku di di Kuala Lumpur. So bila berlaku. Pergerakan ah. tan tanah lah kan. Yes. yes. Jadi dia. Ah. Macam Singho tu boleh mm. berlaku. Hmm. Sangat menarik tentang yeah. tu. Okay. Jadi kita dah cakap tentang. Uh, pasal gua batu kapur tu lah. So kira sekarang ni jelas lah. So walaupun uh, kita ada uh, limestone kat bawah ni tapi tak bermaksud yang sebenarnya kita tak boleh bina apa-apa atas tu sebab yeah. kalau ikutkan sifat batu kapur tu dikukuh. Yes. Dikukuh mm. cumanya bila dia kena air dia berlakunya proses tadi macam hakisan yeah. luluh luluh hawa. Luluh hawa. Uh, luluh hawa tu process. in which ha. itu pun bila benda tu berlaku dia mengambil masa jutaan tahun. Yes. Uh, untuk menghakiskan. Mm. Jadi bercakap uh, tentang kita nak cakap daripada tu daripada engineering perspektif lah. Hmm. Um, boleh tak Cik Safuan cerita ke ataupun secara ringkas lah. Cerita secara, uh, secara ringkas. Uh, kal perbezaan cara engineer nak bina bangunan ke ataupun infrastruktur lah uh, atas permukaan yang berbeza. Dengan limestone saya percaya kalau uh, limestone macam ni dia punya cara bina hmm. dia. Kalau granite macam ni dia punya bina hmm. dia ke sama je sebenarnya. Aa, apa KBT kan kita aa, terdapat apa beberapa, beberapa garis panduan yang telah dikeluarkan oleh oleh pihak autoriti mm. okay, Contohnya untuk kawasan yang Kawasan kita panggil kawasan sensitif alam sekitar mm. KSAS okay, Dia ada garis panduan Untuk dataran banjir macam Kuala Lumpur ni kan mm. Asalnya aa, sejarahnya lah aa, Ada dah Lombong biji timah. Ah. Okay. So bila lombong biji timah. Lembah ni. Dia memang kawasan banjir. Mm. Okay. Kita ada garis panduan. Yang telah dikeluarkan oleh. Plan Malaysia lah. Mm. Okay. Uh, begitu juga. Untuk kawasan-kawasan. Uh, pembangunan. Uh, limestone. Batu kapur. Kita ada garis panduan. Yang telah dikeluarkan oleh JMG lah. Mm. Uh, kat situ maksud dia. Di. Ada garis panduan yang macam mana kalian nak nak bina bangunan, okay, macam mana keedahnya? Hmm, ada, like, ada garis panduannya, ada tata pandu. caranya ah. lah. Ha, sebab kita bila itulah uh, saya lebih kepada uh, kita kita ada beberapa beberapa kajian yang telah dijalankan oleh oleh apa oleh researcher cer Malaysia sendirilah. Mm -hmm. Okay, ada buat kajian dia telah buat pemetaan risiko mm. uh, bahawa ni tahun 2017 lah mm. dia dah dia dah uh, klasifikasikan ke okay, kawasannya low risk, high risk, very high risk, very high risk, uh, kaya uh. very high risk. Kat mm. situ lah yang masuk dia high risk on uh, potential berlakunya sinkhole. Mm. Kaya data-data tu lah yang kita boleh guna pakai untuk kita gunakan untuk kita construct bangunan mm. uh, sama ada sesuai dah bina untuk high rise building uh. Uh, ataupun low rise. Hmm. Uh, Kaedah uh, foundation pun berbeza. Pun lain. Uh, okay. hmm. Kalau untuk yang kawasan yang berisiko uh, mungkin ini yang sesuai. Mungkin kita guna shallow foundation. Ah. Uh, tapi mungkin kita akan buat uh, apa ada sedikit reka bentuk yang untuk modify pada geologis punya isu Mungkin kita buat uh, kita panggil rough foundation ke hmm. instead of guna piling. Okay, hmm. piling mungkin tak sesuai di kawasan limestone. Okay, kita ada method lain lah. tapi di dimaklumkan juga yang fakta saya terima ni hanya 20% saja kawasan Kuala Lumpur ni sesuai untuk dibangunkan. 20% uh, 20%, 20 saja. Hmm. maksud dia tidak bermakna 80% lagi tidak, tidak sesuai. Maksud dia bila nak, 80% ni boleh dibina dengan kajian tertentu. Ah. maksudnya ada kajian terperinci dengan mengambil kira faktor geologi hmm. dengan alam sekitar. itulah yang yang dimaksudkan itulah. bukan bermaksud lah 80% tidak boleh bina apa-apalah. Tak boleh bina langsung. Ah, boleh dibina itu kita perlukan pakar geologis hmm. dengan engineering. Ah, lebih engineer. Teliti Dia lah perlu structure ke. Structure engineer kena bergabung lah kita. Yang penting itulah kita data tu kena ada. Mm Okey. Dari segi uh, apa okay, uh, utilities lah kan, pemetaan utilities tu saya nampak satu perkara yang penting juga kita untuk kita develop lah mm -hmm. satu sistem uh, sebab uh, utilities ni sebab semua ditanam di bawah. Bila tanam di bawah, uh, kita dah buat uh, sebelum ni mungkin kita open cut kawasan tu. Mm -hmm. Open cut, kita lay pipe and then kita backfill balik. Uh -huh. Okay kat situ kita dah dah, dah disturb dia punya natural tanah kat situlah. Hmm. So kita masuk dia uh, kita kena ada satu pemetaan yang komprehensif lah. Kita boleh uh, mapping yang mana kawasan berisiko high risk dengan low risk. Hmm. Uh, itu mudahlah kita nak uh, kita nak buat reka bentuk seterusnya untuk pembinaan lah. Hmm, jadi uh. kita bukan je bagi engineer ni dia bukan main Main bina Aa, je main bina Tapi masa dia tengok juga Dia kena yes. kaji juga Dia punya uh -huh. uh, Tapak Ataupun uh -huh. dasar Yang dia uh -huh. nak bina Bangunan yeah. Ataupun infrastruktur tu, tu Jadi uh, As kita dah Kira macam Menghampiri Penghujung rancangan Kan oh, Menghampiri dah Menghampiri oh. dah Itulah <laughs> uh, Cepatnya masa berjalan uh -huh. Tapi Masya Allah kita dah Belajar banyak benda Antara satunya Adalah tentang uh, kekukuhan hmm. limestone tu sendiri. So tak bermaksud limestone uh, limestone tu kalau kita tengok dekat media sosial ni kan oh limestone tu sifatnya menghakis macam rap Orang cakap hmm. kan Tapi sebenarnya memang Berlaku penghakisan tu Tapi dia mengambil masa Jutaan tahun Dan juga sangat uh, Menarik ya Di mana Encik Safuan Mention tentang Di Kuala Lumpur ni Hanya ada 20% lah Yang ya, ya. sesuai hmm. Ataupun yang ses Kira sesuai Maksud lah. sesuatu lah. sesuai ha, untuk pembangunan Sesuai untuk pembangunan Tapi yang 80% tu Tak bermaksud Dia tak boleh bina yeah. Tapi maksudnya Cuma tu lah Kita perlukan lebih banyak Kajian hmm. Dan juga yang Dia melibatkan Bukannya seorang engineer Ada yes. beberapa Uh, latar belakang engineer lain yang perlu yes. Bersama-sama dalam uh, Mengusahakan hmm. satu projek tersebut Jadi baiklah uh, semakin Kita pun sekarang dah menghampiri Penghujung rancangan, saya nak uh, Minta nasihat uh, Daripada Encik Safwan Kepada netizen-netizen di luar sana Yang menakut-nakutkan hmm. orang Tentang, oh apa tak lama lagi Kuala Lumpur akan tenggelam ah, Tu dah cakap sebab batu kapur kan Dia cakap ah, nanti Kuala Lumpur ni tenggelam Jadi kira episod ni kita nak menjelaskan lah tentang tu. Jadi apa okay. nasihat Cik Sofwan? Okay, sebelum saya terlupa lah saya ada tertinggal satu lah. Eh. Uh, okay, kalau sebab kita sebut limestone lah. Eh. Limestone yang kita mudah lihat di di sekarang ni dekat uh, dekat atas daratan ni. Uh -huh. Batu cave lah. Batu cave. Ah, ha, batu uh -huh. cave. Satu batu cave tu satu contoh uh, bukit batu kapur lah. Uh -huh. uh, batu kapur yang kita boleh tengok dia punya structure Structure uh, ha, tu Structure yang, yang Kita yang boleh lihat lah mm -hmm. ha, Batu cave Dan ada beberapa lagi apa Bukit batu kapur lah Seperti di apa di Kalau kita tengok utara selatan pun Kita, kita ke arah utara Kita akan, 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 nampak jugalah Bukit batu kapur tu mm. okay. Batu kapur ni Saya terlupa uh, Dia Kita nampak di Si kelemahan dengan Tapi yang batu kapur ni Rupanya kita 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 gunakan Dalam industri Pembuatan simen. Pematai simen. Yes, batu kapur. Termasuk dia uh, binaan kita ni uh, di Malaysia ni uh, yang menggunakan konkrit ni mm -hmm. menggunakan batu kapur. Menggunakan batu yes. kapur. Uh, dalam bangunan tu sendiri. Jadi yeah. asas daripada uh, bahan simen tu adalah batu kapur. Limestone. Batu limestone. Uh, kenapa yang guna yeah. batu kapur? Uh, batu kapur ni dia simen ni sifat dia sebagai bahan pengikat untuk konkrit. Ah. simen ni, macam gam lah, layak mudahnya lah. Aa. Okay. Okey uh, satu lagi ya sebelum kita ke penutup a uh, kita nak sebagai nasihat saya lah untuk apa untuk untuk netizen di luar masyarakat di luar uh, jika kita nampak macam di lubang-lubang macam manhole sebuat tadi kan cuba elakkan benda memijaknya hmm. uh, elakkan yang yang mana kita boleh lah uh, tapi kalau kita nak dapat betul-betul uh, sign yang kita tak tahu kalau disebabkan oleh Uh, failure of pipe tu kita boleh nampak early sign tapi hmm. sebabkan cavity limestone ni hmm. dia tak ada early sign dia boleh jadi sudden ah jadi sudden, uh, sudden. Hmm. so uh, saya percaya di Kuala Lumpur uh, isu cavity uh, limestone ni runtuhan adalah sangat jarang-jarang berlaku hmm. uh, so kalau untuk nasihat saya sebagai untuk masyarakat di luar uh, yang lebih kepada kita nampak ah uh, The apa, failure kegagalan kepada sistem uh, sistem utilities. Hmm. So bermaksud uh, kira kalau kita nampak uh, kita berjalan di di main hall kita dapat ada lubang tu kita elakkan lah uh, berpijak. Hmm. Kita kita takut uh, takut apa-apa kalau berlaku kadang uh, penutup tu tak even ada uh, um, boleh ni. Uh, yang mana kita boleh, boleh elakkan lah. Uh. Kalau untuk bangunan kalau berlaku mendapan apa semua tu kita ada early sign. Hmm. Contoh kita boleh nampak di uh, dia bangun di dinding ada nampak diagonal crack. Mm uh, diagonal crack ni masuk dia ada satu signal Wujudnya uh, wujud dia masuk dia ada uneven settlement dekat so, bangunan. Macam crack. Uh, diagonal. Hmm. Diagonal ni dia 45 degree. 45 degree. Uh, ah, lah. okay. Ah. Kat situ yang mudah kita tengok lah. Uh, maksudnya um, possibility berlaku settlement tu tinggi. Maksudnya macam kat bawah ah. struktur tu ada macam tanah yang tak tak, yeah. Tak sama level. Ya, yeah, tak sama so, level. Ah. Pattern crack dah kita akan apa kat brick wall dia kena crack. Ah. Okey, itu contohnya lah mm -hmm. yang mudah kita masyarakat boleh ni lah Okey, mm. a okey, um, okay, saya lebih kepada yang netizen di luar yang uh, suka sama, uh, mengeluarkan viral fakta-fakta yang tidak berasas. Uh, kita cuba apa uh, merujuk kepada apa satu uh, apa uh, surah annah ayat 43 hmm. Allah uh, atau fasalu ahlazikr in kuntum la ta'lamun ta maksudnya kalau kita tak tahu kita tanya pada orang yang lebih tahulah betul uh, so yang siapa pakar kat sini maksud pakar ni kita boleh refer ahli uh, geologis geologi uh, geologis kita di luar pun banyak betul nah uh, kat uh, di untuk kes uh, masa india pun kita terima banyak fakta-fakta daripada pakar geologis yang terdiri daripada pensyarah profesor daripada UKM pun ada, UTM pun ada, banyaklah. Hmm. kita boleh-boleh itu sumber rujukan yang sangat genuine yang kita iktiraf dia punya recognition, dia punya academics yang dia, dia ada experience lah mm -hmm. yang meluas lah Okay aa, aa, sekadar untuk penutup dah penutup lah penutup, penutup dah Okay <laughs> aa, cuma saya nak rangkumkan aa, kita di Malaysia ni Alhamdulillah lah kita tak ada bencana alam yang yang sangat tragis nak compare dengan apa di dunia luar lah. Betul. Uh, ya kes-kes yang berlaku ni ada kes terpencil. Hmm. Okay, maksud dia, uh, okay walaupun kes terpencil kita masih kena yang semalam sebelum ni kita kena buat satu kena ada satu database hmm. yang komprehensif berkaitan yang kita punya apa pemetaan utilitis hmm. dan pemetaan geologis. Hmm. Okey geologis ni uh, kita dah ada pun mapping ni, dah ada dah. Cuma sekarang ni kita nak ah uh, synchronize dua data ni untuk kita boleh uh, tahu di mana yang kawasan yang berisiko tinggi dan rendah. Hmm. Okay. Ya, kalau benar ni Sebelum penutup lah kira oh. tak akhir okay. Kan, adakah ada kemungkinan yang Daripada data geologi ni kan berlakunya Perubahan Mungkin daripada segi struktur Mungkin dulu mungkin kita tengok uh, Kawasan lemas tu ni sebesar ini Tiba-tiba hmm. dah macam beberapa tahun tu Dia mengecil Adakah hmm. benar, -benar ada possibility untuk berlaku Ah, uh, Pada pandangan saya lah uh, uh, Mungkin benar ataupun tidak lah hmm. Okay, perubahan ni kalau di Malaysia, uh, saya tak nampak satu yang signifikan berlaku sebab kita tak ada gempa bumi yang, yang skala rita yang tinggi. Hmm. Uh, kita tak ada isu macam di Indonesia, kita ada isu liquefaction. Hmm. Uh, liquefaction hmm. tu ada, mungkin ada perubahan di segi geologi, uh, geologi di bawah ni lah. Hmm. Di Malaysia, saya tak nampak lah benda tu berlaku. Uh, macam macam uh, untuk batuan limestone, uh, proses... Luluhawa tu mengambil masa jutaan tahun dan batuan granite pun kita pun Batuan granite pun salah satu batuan yang sangat utuh dan kuat mm. Okay batuan granite pula Kita guna pakai dalam industri konkrit juga Kita juga. guna mm. batu tu granite tu mm. Campuran apa Apa konkrit ni terdiri daripada batu granite Dan semen dan, dan air lah mm -hmm. Dan air So, tadi tadi limestone juga ah, digunakan yes. dalam tu. Mm -hmm. baiklah masya-Allah banyak kita dah belajar pada hari ni bukan saja tentang isu sinkhole tu sendiri tapi kita juga belajar sedikit sebanyaklah tentang uh, Dunia-dunia dalam civil engineering ni Kan, cara uh, mereka buat simen lepas tu kalau nak bina bangunan Ni different, uh, struktur tanah tu Different cara pembinaan je Dan kami harapkan uh, informasi Dan juga maklumat yang Dikongsikan oleh uh, Encik Sabuan Hari ni dapat memberikan anda sedikit uh, Kefahaman tentang uh, Isu Singho yang berlaku Di Masjid India pada 23 Ogos yang lalu dan dengan Itu saya mengucapkan terima kasih uh, Encik kepada IR Muhammad Safwan Harun Atas perkongsian beliau uh, Pada hari ini Dan kami harapkan Anda dapat belajar Satu daripada kami Dan jangan lupa Untuk dengarkan kami Pada minggu depan Di hari yang sama Hari Rabu Pada, pada pukul Satu tengah hari Melalui Youtube Facebook Dan juga Spotify Dan dengan itu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh